Okay, so hari ni kita nak haul barang-barang yang beli daripada kedai Eco. So, kita beli adalah okay ni. Alright. Sebab hari tu dah pernah beli untuk simpan minyak. Minyak yang dah digunakan, okay. Maksudnya baru guna sekali, lepas tu nak simpan minyak. Okay, so yang ni lah. Okay, so hari ni kita beli 3. Sebab nak bagi mak satu, ni adik nak satu. Kita beli extra lah, okay. So beli 3. Sebab hari tu abang pergi kat Eco dekat kat area rumah, rumah mak. Tak ada penutup dia lain. Okay, so yang ni kita dapatkan 3. Okay, next kita beli apa lagi yang penting. Ni gardening tools. Okay, since dah buat berkebun, okay, kita ada mini kebun. So nak guna ni lah. Sebab hari tu guna sudu plastik je, nak cangkul-cangkul macam tu kan. So yang ni kita beli gardening tools. Ni okay. So siapa tahu yang ni. Okay, so since Cik Pa bulan ni dia masuk 6 bulan, so nanti dia nak suapkan dia makan kan. Selama ni kita gunakan baby yang biasa tu je lah, yang jenis kain macam tu kan. So yang ni tiba-tiba jumpa kat kedai Eco tadi. Sebab memang ada yang ori punya, yang brand apa tak ingat. Hari tu dah macam nak beli, like 20 something lah. Lepas tu tadi tiba jalan dekat dalam kedai Eco, lepas tu jumpa. So bila baby makan ke, beli 2 lah. Sebabnya nanti kan Mayra berubuk pula. So bila baby makan, okay, so kalau ada dia punya apa makanan yang tumpah-tumpah tu, tak adalah nak kena kutip-kutip kat bawah kan. So at least dia jatuh kat sini macam ni kan. Kan comel kan. So kita beli 2 sebab nanti berebut dengan Myra mana tahu. Okay, so beli 2, satu warna pink, satu warna biru. Okay, and then yang ni, ni Papa Myra lah, dia beli nak sikat rambut dia macam ni. Okay, so yang ni, and then kita beli. Okay, yang ni tak tahu kenapa beli benda ni. Yang dah banyak kali, setiap kali tengok macam lalu je. Kenapa tak nak beli benda ni, macam bekas, macam tin ke aluminium macam tu lah. Tin kot. Okay, so bolehlah simpan apa-apa. So dia macam okay, kan? Bila mak-mak sangat. Okay, lepas tu so yang ni kita tengok recommendation. Kita tengok video YouTube senior saya, okay, Kak Syamin. Boleh follow dia punya YouTube. Dia dah jadi YouTuber sekarang. Okay, so yang ni kita beli perasa. Ni plastik sampah. Okay, so ni biodegradable. Okay, biodegradable. Okay, plastik sampah. Yang ni kita beli flavor bukan, actually bau strawberry. And then kita beli bau coffee. Okay, this one coffee. And also, okay, yang ni okay lah, lemongrass bau serai. So macam senior saya tu kata, yang ni boleh apa, elak kena pergi lipas lah. Okay, so far rumah ni baru ada seekor 2 lipas. Okay, so kita beli hairband untuk ikat rambut Myra ke, rambut mama Myra ke. Lepas tu okay, yang ni pun recommendation by senior saya. Okay, ini kita beli, actually dah pernah beli dah sebelum ni. Kita beli untuk masa Myra 6, masa Myra nak start solid food dulu lah. So boleh letak buah. Okay, kalau dekat online Shopee tu, okay, dalam RM4, RM5 macam tu. So kat sini kat kedai Eco hanya RM2.10. Okay, sama je sebenarnya. Okay, memang sama. So boleh letak buah. Boleh letak buah apa, selalu orang guna dragon fruit, buah pear, buah orange ke. Okay, yang senang. So baby yum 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 yum, macam tu lah. Siapa yang ambil ni? Tak beli ni, tak beli. Myra yang ambil. Nak sebaik RM2.10. Apa benda Myra pergi ambil botol susu. Yang ni dikecualikan. Okay, so ni macam biasalah. Mainan Myra untuk bubbles. Ini dia yang ambil. Tak, actually yang ni mama dia yang ambil. Okay. So ni wrapping paper. Okay, tak nak balut apa dah. Okay, lepas tu kita ada ni. Ni Papa Myra ambil.
Untuk alas kaki nak letak dekat dekat depan store. Okay. So ni juga botol, botol Maira sebab tu botol dah pecah. Okay, ni botol ni sebab dah guna tadi, terlupa nak bawa botol susu Maira masuk mall. So lepas tu nak bancuh susu dekat nak bancuh susu, lepas tu basuh lah sekejap guna ni, lepas tu refill dalam botol susu dia. Okay. Tapi dalam kereta balik tadi tak sempat dia nak minum susu, dia dah tidur. Okay, so ni Papa Maira ambil. Main lagi ya. Okay, Papa Maira ambil dua Oreo ni. And then okay, ni Maira ambil. Ni pun Maira ambil. Okay, sebab dia hari tu tengok kat TV ada dollhouse, dollhouse semua tu. Lepas tu cakap dia, okay nampak ni Maira ada taman lah. Okay, so yang ni dia, dia ambil, dia ambil. Okay, lepas tu yang ni pun Maira ambil juga. Oh, adakah benda yang sama? Okay, tak. So yang ni sofa set, yang ni dining, you know, ni bedroom set kot dengan dining apa semua. Okay, Apollo. Okay, Apollo ni Maira, Mama ambil Apollo. And kita ada Julius biscuit. Okay, penyelamat. So ni another one Oreo. Papa Maira ambil. Papa Maira ambil satu. So Mama sebab ambil dua, sebab nanti yang makan pun diorang juga. Okay, ini Mama ambil. Sebab suka, sebab tengok nampak ni dia ada croissant kan. Tak ni. Okay, lepas tu dia ada tahap apa pun ni. Tapi seronok lah, macam dia ada Twizzle. Okay. Total semua ni hanyalah Alias cakap RM56 macam tu lah. Okay lah, dapat banyak. Cumanya Maira ni aku lupa dah habis dah. Alright, so itu saja. Bye.